Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Muhammad Azul Uqman bin Hishamuddin Penuh metrik A200444 Saya daripada Pusat Pengajian Citra University Tahun 2 Jadi untuk laporan projek uh, Kepimpinan abad ke-21 LMCP 2522 Saya telah uh, menaraikan 5 sifat kepimpinan yang saya pilih Iaitu yang pertama adalah amanah Kedua, berpengetahuan luas Ketiga integriti Keempat berani Dan yang kelima adalah perwawasan Pertama adalah amanah Amanah berasal daripada perkataan Arab yang masuk kepercayaan atau tanggungjawab dalam konteks kepimpinan amanah membawa maksud pemimpin yang menjalankan tugas dengan penuh tanggungjawab dan tidak mengkhianati kepercayaan yang diberikan oleh orang lain. Pemimpin yang amanah tidak akan menyalahgunakan kuasa, sumber atau kedudukan untuk kepentingan diri sendiri. Salah seorang pemimpin idola adalah Sayyidina Abu Bakar yang mana uh, beliau menyatukan umat Islam, beliau memastikan semua umat Islam bersatu selepas Perpecahan akibat kewafatan Nabi Muhammad SAW dan kemunculan Nabi-Nabi palsu. Jadi analisis kritikal dan kreatif Allah amanah adalah asas utama kepimpinan untuk beretika dan berkesan. Ia bukan hanya sekadar sifat peribadi tapi satu prinsip kepimpinan Islam yang ditegaskan dalam banyak ayat Quran dan hadis. Seorang so, pemimpin yang amanah bukan sahaja menjaga tanggungjawab yang diamanahkan kepadanya tetapi juga menjaga hak orang lain ke keadilan sosial dan urus takbir yang tulus. Firman Allah SWT, sungguhnya Allah menyuruh kamu menyampaikan amanah kepada yang berhak menerimanya dan apabila kamu menjalankan hukum di antara manusia, hendaklah kamu menghukum dengan adil. Surah An-Nisa ayat 58. Jadi, satu cadangan daripada saya adalah pertama, latihan amanah sejak awal iaitu sistem pendidikan perlu masukkan latihan tanggungjawab kecil sejak sekolah seperti megang jawatan dalam organisasi pelajar atau amanah dalam kumpulan belajar bersandarkan hadis Rasulullah SAW setiap kamu adalah pemimpin dan setiap pemimpin akan dipertanggungjawabkan atas kepimpinannya hadis riwayat Bukhari dan Muslim jadi sifat amanah ni bukan saja elemen moral tapi juga trust tu kejayaan dalam organisasi dan negara bagi saya saya akan berjanji untuk memikul setiap jawatan dan tugas kepada dengan penuh amanah menjadi menjadikan bukan sekadar tanggungjawab tetapi satu ibadah yang menuntut kejujuran ketulusan kerana bagi saya kepercayaan adalah satu kehormatan yang tidak boleh dikhianati yang kedua adalah berpengetahuan luas. Seorang pemimpin yang berpengetahuan luas sentiasa menimba ilmu dari pelbagai bidang untuk meluaskan pandangan dan membuat keputusan yang bijak. Ilmu bukan hanya terbatas pada akademik tetapi termasuklah pengetahuan sosial, ekonomi, sejarah, teknologi dan agama. Ini membolehkan pemimpin memahami pelbagai isu daripada pelbagai perspektif serta menyesuaikan diri dengan perubahan zaman. Contohnya, jika seorang pelajar yang berpengetahuan luas, ia boleh menyumbang idea bernas dalam perbincangan, menghubungkan konsep dari pelbagai subjek dan memimpin rakan dengan lebih yakin. Jadi pemimpin idola salah seorangnya Allah Imam Syafi'i yang menguasai ilmu bahasa Arab sejak muda. Imam Syafi'i menghafal Al-Quran pada usia 7 tahun dan menguasai kitab al muttaq karya Imam Malik pada usia 10 tahun. Beliau menguasai syair-syair Arab klasik termasuk syair Puak Bani Khazal yang terkenal dengan keaslian bahasa mereka. Ini penting kerana penguasaan bahasa Arab adalah asas penting dalam memahami nas nas syarak. Kesannya ilmu bahasa Arab yang luas membolehkan beliau memahami dan menghuraikan maksud Al-Quran dan hadis dengan sangat tepat. Kedua adalah guru kepada ramai-ramai ulama besar. Walaupun beliau berguru dengan Imam Malik, Imam Syafi'i kemudian mengembangkan ke mazhab sendiri yang menggabung kekuatan hujah logik dari mazhab Syafi'i, han mazhab Hanafi dan kekuatan hadis iaitu mazhab Maliki yang menunjukkan beliau bukan sahaja menyerap ilmu tapi mampu kritik, menilai dan membina sistem hukum sendiri berdasarkan keilmuan uh, keluasan ilmunya. Jadi kesannya adalah mazhab Imam Syafi'i antara mazhab paling tersusun dari segi metodologi dan banyak digunakan di Asia Tenggara. Ada analisis kritikal dan kreatif Imam Syafi'i bukan sekadar menguasai ilmu fiqh tetapi juga menguasai ilmu fiqh melalui kitab Ar-Risalah dan sehingga kini menjadi asas kajian hukum Islam. Beliau juga mendalami bahasa Arab, tafsir hadis dan logik serta membandingkan mazhab-mazhab terdahulu sebelum membina mazhab sendiri. Jadi cadangan daripada saya Imam Syafi'i iaitu keilmuan agama dan usul fiqh kepimpinan hari ini perlu mencetuhi beliau dalam berfikir sistematik dan mendalam contohnya dalam membuat dasar syarikat atau negara tidak hanya ikut trend pemimpin boleh mengikut jejak Imam Syafi'i dengan menggabungkan prinsip agama dan logik moden dalam takbiran. Sabda Rasulullah SAW, barang siapa yang dikendaki Allah pada kebaikan, maka dia akan memberi kefahaman kepadanya dalam agama. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Pada pendapat saya, ketika uh, tokoh ini berpengaruh luas dan uh, utama kepimpinan unggul. Ilmu bukan hanya teori tapi diterjemahkan kepada dasar keputusan dan akhlak. Jadi saya akan terus belajar menimba ilmu untuk menjadi seorang yang berkenaan luas demi mempersiapkan diri saya untuk masa hadapan. Yang ketiga adalah integriti. Integriti masuk bertindak dengan jujur berpegang pada prinsip moral dan etika yang kukuh serta konsisten dalam melakukan perkara yang betul walaupun tiada siapa yang melihat. Pemimpin yang mempunyai integriti tidak akan mengamalkan rasuah, ripuan atau sebarang bentuk salah guna kuasa. Mereka memimpin dengan telus dan adil. Sebagai pelajar, integriti boleh tunjuk dengan tidak meniru semasa perisaan, tidak menciplak tugasan orang lain dan mengaku kesilapan bila melakukan kesalahan. Pemimpin idola adalah Sayyidina Umar Al-Khattab Raja Wawah uh, salah satunya adalah menolak gaji jika tidak layak. Sebaik sahaja dilantik menjadi khalifah, Umar pernah enggan menerima sebarang elang atau gaji daripada bayi Tumah sehingga beliau mendapatkan pandangan dan persetujuan daripada sahabat. Kedua adalah uh, mengasingkan kepentingan pribadi dan jawatan. Suatu hari anak saya dah berbaka, saya dah Umar uh, menggunakan unta daripada bayi Tumah untuk tujuan pribadi. Bila Umar mendapat tahu, beliau memaksa anaknya untuk membayar semula kepada bayi Tumah. Ini menunjukkan prinsip yang tiada, kronis, ini atau integriti yang tegas tiada layanan istimewa walaupun terhadap ahli keluarga sendiri jadi uh, analisisnya adalah saya hendak adalah simbol kepimpinan untuk penuh integriti dalam sejarah Islam integriti, integriti beliau tidak bersifat uh, retorik tetapi nyata dalam pelbagai keputusan dan tindakan beliau sebagai khalifah beliau tidak takut ditegur dan tidak menyalahgunakan kuasa cadangan saya adalah amalan sistem memisahkan uh, uh, Penuhnya urusan pribadi dan urusan rasmi. Contohnya tidak menggunakan kaum dan pejabat, kereta, syarikat atau peralatan organisasi untuk urusan keluarga. Ini membina kepercayaan dan profesional pada diri sendiri. Pada pandangan saya, saya nak Umar membuktikan bahawa integriti adalah asas kukuh untuk membina negara yang adil dan dihormati. Jika pemimpin hari ini mencontohi ketulusan dan prinsip Umar, maka masyarakat akan lebih yakin dan sistem akan lebih bersih. Saya berazam untuk membina integriti dalam diri saya agar kelak saya menjadi insan yang dipercayai dan beribawa untuk diri, keluarga dan masyarakat. Keempat adalah berani. Keberanian bukan sekadar berani dalam menghadapi musuh tapi juga keberanian untuk berkata benar membuat keputusan yang sukar mencuba perkara baru dan pertahankan prinsip walaupun berlepas risiko atau kritikan. Pemimpin yang berani tidak takut untuk memperjuangkan kebenaran malah sanggup menerima kegagalan sebagai proses pembelajaran. Dalam dunia belajar, keberanian boleh dilihat apabila anda berani memberi pandangan dalam kelas mencuba tanggungjawab sebagai ketumpulan atau tampil pertahankan rakan yang diperlakukan tidak adil. Pemimpin idola saya adalah Khalid Al-Walid. Uh, seorang yang baru masuk Islam dan tinggalkan pangkat demi kebenaran. Khalid pada asalnya adalah panglima kurasi yang menentang Islam. Namun setelah menyedari kebenaran ajaran Islam, beliau berani meninggalkan segala pangkat status dan reputasi lamanya untuk memeluk Islam walaupun beliau dia tahu dia akan dikecam dan dianggap pengkhianat oleh kaumnya. Ini menunjukkan keberanian uh, moral berani memilih kebenaran walaupun bertentangan dengan kehendak masyarakat analisis kritikal dan kreatif di mana kali awal it uh, ini bukan semata-mata fizikal tetapi juga dalam membuat keputusan pantas dan strategik walaupun jumlah tentera Islam jauh lebih kecil beliau juga berani menerima keputusan pemecatan sebagai panglima tanpa menimbulkan huru-hara membuktikan keberanian jiwa dan disiplin tinggi terhadap amanah uh, sebagai itibar keberanian yang berpaksikan iman, disiplin dan kesediaan membawa kemenangan yang besar serta kehormatan yang berkekalan. Percadangan saya, latihlah kebenaran dalam pembelajaran. Kalau akan pelajar menyertai forum, debat atau pertandingan pidato untuk melatihkan kebenaran untuk menyuarakan pendapat serta terbuka dan berhemah. Pada pandangan saya, keberanian adalah pemangkin kepada kemajuan peribadi, keluarga masyarakat dan negara. Ia bukan sekadar keberanian dalam bidang tetapi berdiri atas kebenaran mempertahankan prinsip serta mencabar norma kebaikan bersama. Yang terakhir, yang kelima iaitu berwawasan. Pemimpin berwawasan ialah pem mereka yang mempunyai matlamat yang kepanjang dan mampu merancang tindakan dengan bijak untuk mencapainya. Mereka bukan hanya fokus pada hari ini, tapi juga melihat kesan tindakan pada masa hadapan. Berwawasan bermakna uh, mampu berfikir jauh ke hadapan, mengenal pasti peluang dan cabaran, serta menyediakan perancangan yang berkesan. Sebagai pelajar, berwawasan bermaksud tahu apa tujuan untuk belajar matlamat masa depan saya dan tindakan yang perlu diambil untuk mencapainya. Seperti merancang pelibatan aktiviti keragaman, -kera, memperbaiki CGPA dan membina jaringan profesional. Jadi pemimpin idola saya adalah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang mana uh, wawasan beliau membuat perjanjian Hudaybiyah iaitu strategi jangka panjang walaupun dilihat merugikan umat Islam secara zahir Nabi Muhammad menerima syarat-syarat berat dalam perjanjian tersebut dengan kedamaian jangka panjang dalam masa satu tahun selepas itu lebih ramai umat Islam berbanding keseluruhan tempoh sebelumnya Jadi wawasan Nabi Muhammad Sallallahu uh, Alaihi Wasallam ialah melihat kesan jangka panjang bukan hanya kemenangan segera kedua adalah penyatuan kaum Muhajirin dan Ansar. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyatukan kaum Muhajirin dan Ansar sebagai strategi pembinaan masyarakat harmoni dan kukuh, bukan sekadar daripada sudut pertahanan tapi juga ekonomi dan sosial. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menunjukkan wawasan tinggi melalui perancangan hijrah ke Madinah strategi um, pembentukan negara Islam yang pertama iaitu analisis kepada kritikal dan kreatif uh, untuk wawasan uh, bagi pegang Madinah, ia bukti visi baginda dalam pembentukan sistem masyarakat majmuk yang ada di harmoni Baginda juga menjadi para sahabat dengan wawasan dakwah jangka panjang sehingga Islam sebar ke luar semenanjung Arab selepas kewasfatan baginda. Sedangkan saya adalah pemimpin hari ini wajar mencetahi baginda dengan merancang berdasarkan nilai syura, adil, rahmah dan bukan hanya tata semata-mata. Uh, supaya pemimpin muda melatih diri dengan pemikiran strategik jangka panjang yang berasaskan akhlak bukan probabiliti segera. Pada pandangan saya, saya rasa Pemimpin muda melatih diri dengan pemikiran strategik jangka panjang yang berasaskan akhlak bukan sahaja populariti segera. Pemimpin hari ini perlu mengangkat semangat tokoh-tokoh seperti Tukul Razak dengan mengukuhkan perpaduan memperjuangkan dasar pendidikan eksklusif dan diplomasi antarabangsa. Selain itu, menunjukkan bahawa wawasan moden ialah kemampuan mentransformasi ke sistem yang lapuk kepada sistem yang cekap dan lestari. Pemimpin masa depan perlu mencontohi gaya kepimpinan berasaskan rakyat dan nilai progresif serta memanfaatkan teknologi sebagai saluran membina kepercayaan. Okay, sekian tu daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.